SOP yang dikeluarkan oleh kita jelas, iaitu mana-mana tindakan yang boleh menyebabkan perkumpulan ramai. Itu adalah salah kerana ianya terletak di bawah negative list ataupun senarai yang terlarang. Okey? Dan kuasa menutup itu seperti Tasik Titiwangsa dan sebagainya adalah kuasa daripada pihak berkuasa tempatan. Itu hak pihak berkuasa tempatan lah untuk mengambil tindakan menutup apabila melihat bahawa SOP telah pun dilanggari kerana berkumpul lebih daripada yang sepatutnya. Ha, jadi itu saya serahkan kepada PBT. Kalau di KL ni tentu sajalah DBKL yang boleh membuat keputusan. Okey? Jadi kalau ada tempat lain pun, terserah kepada PBT masing-masing lah untuk membuat keputusan menutup atau tidak. Alright?